Assalamualaikum sekilas fakta 14 Oktober bersama saya Aini Zarifa. Antara berita utama hari ini, bersatu pecat Wan Saiful, Wan Faisal digantung. Pelajar perempuan maut ditikam di sekolah. Syed Sadiq Bidas Fadlina Sidik. Ahli Parlimen Tasik Gunugur Wan Saiful Wan Jan dipecat daripada bersatu. Manakala Ahli Parlimen Macang Wan Ahmad Faisal digantung keahliannya selama satu penggal. Wan Saiful dan Wan Ahmad Faisal itu adalah dua daripada enam ahli bersatu yang dikenakan tindakan disiplin oleh parti itu. Empat lagi ahli bersatu dari pelbagai bahagian turut dipecat. Menurut Lembaga Disiplin Bersatu, tindakan itu diambil selepas siasatan terhadap aduan pelanggaran perlembagaan parti Fasa 9.1.4 Kod Etika dan Tata Kelakuan Ahli Lembaga disiplin juga menegaskan keputusan itu dibuat tanpa melibatkan mana-mana campur tangan pihak lain, bebas dan tidak berat sebelah. Sebelum ini, Wan Saiful membuat kejutan mengkritik Setiausaha Agung Bersatu Azmin Ali serta menjelaskan langkah mengumpul akuan berkanun ST bukan bertujuan untuk mengetepikan Presiden mereka Muhyiddin Yassin. Untuk rekod Wan Ahmad Faizal, turut dipanggil pada sesi memberi keterangan di hadapan Lembaga Disiplin Bersatu pada 8 Oktober lalu. <S Jiakiru> Sementara itu pada sidang media di Parlimen, Wan Saiful mengingatkan pimpinan bersatu tidak menjadikan parti sebagai alat kepentingan peribadi. <S znaleck istri> Saya dan rakan-rakan -akan, akan meneliti uh, keputusan yang dibuat oleh lembaga disiplin uh, dan kita akan mempertimbangkan tindakan selanjutnya termasuklah uh, sama ada untuk membuat uh, rayuan atau tidak. Dan saya nak tekankan bahawa Bersatu dan Perikatan Nasional ini bukan milik mana-mana individu, mana-mana peribadi terutama sekali ia tidak boleh dipergunakan untuk ditonggang oleh sesiapa sahaja untuk menyelamatkan diri ataupun ahli keluarga mereka. Dalam pada itu, Wan Faizal yang juga ahli majlis pimpinan tertinggi bersatu mendakwa wujud tali barut dalam parti itu cuba mengatur sesuatu. We are not alone and we will fight those who we deem to be tali barut, ya, yeah, yang ada yang yang cuba mengatur sesuatu terhadap kami. You remember, once you remove a person, that means that person is too dangerous for that particular individuals in the party. I use plural, eh? Yeah, individuals. Angkatan Muda Keadilan AMK Pulau Pinang menggesa Wan Saiful berundur secara terhormat sebagai ahli Parlimen Tasik Gelugor. Kesoalan itu dibuat selepas Wan Saiful dipecat daripada Bersatu susulan pelanggaran perlembagaan dan kod etika parti. Ketua AMK Pulau Pinang Muhammad Zakwa Mustafa Kamal berkata, tindakan itu menunjukkan kepimpinan tertinggi bersatu <coughs> sendiri telah hilang keyakinan terhadap integriti Wan Saiful. Menurutnya individu dipecat atas isu disiplin dan masih terpalik kes rasuah tidak wajar kekal sebagai ahli parlimen. AMK menegaskan tindakan paling bermaruah ialah mengosongkan kerusi parlimen Tasik Gelukor bagi memberi laluan kepada pilihan raya kecil demi membolehkan rakyat memperbaharui mandat secara adil. Jika anda menyukai laporan yang dihasilkan KiniTV, kami amat berbesar hati jika anda boleh membuat sedikit sumbangan kepada kami. Anda boleh menyumbang dengan scan kod QR yang tertera di skrin atau klik pada pautan yang disertakan di bawah. Sokongan anda akan membantu KiniTV menjalankan peranan semak dan imbang serta menghasilkan lebih banyak berita yang berkualiti. Terima kasih atas sokongan anda. Seterusnya, jom kita lihat tinjauan undi yang dibuat di YouTube Kini TV. MCA dan MIC menafikan dakwaan AMNO bahawa mereka merajuk kerana tidak dapat mainan atau jawatan. Bika Siong dan SA Witness Waran menegaskan bahawa maruah dan layanan adil adalah lebih penting daripada jawatan. Tinjauan Kini TV mendapati majoriti 60% merasakan MCA dan MIC berhak menuntut penghormatan dan layanan adil. Hanya 24% berpendapat mereka sepatutnya kekal setia kepada Barisan Nasional tanpa banyak rungutan. Manakala 11% lagi beranggapan mungkin ada jalan tengah bagi MCA dan MIC untuk terus menyumbang kepada BN. Memandangkan spekulasi tentang masa depan NCA dan MIC dalam BN semakin meningkat, apakah pendapat anda tentang pendirian mereka? Sila tinggalkan komen anda di ruang yang disediakan di bawah. Berita seterusnya. Belum pudroda dengan insiden rogol membabitkan pelajar sekolah, hari ini negara sekali lagi dikejutkan dengan kejadian tragis di sekolah. Seorang pelajar perempuan tingkatan 4 maut selepas disyaki ditikam seorang pelajar lelaki tingkatan 2 di sebuah sekolah di bandar utama Petaling Jaya pagi tadi. Ketua Polis Negara Khalid Ismail berkata, kejadian berlaku jam 9.30 pagi dan mangsa disahkan meninggal dunia di lokasi kejadian. Kita tidak dapat memastikan motif sebenar kejadian ini. Aa, dan kita masih lagi aa, melakukan siasatan tangkapan telah dibuat dan insyaAllah KP Selangor pun akan memberi aa, penerangan atau kenyataan di kemudian masa Ya, di dalam kawasan sekolah polis juga merampas dua senjata tajam yang disyaki digunakan untuk menikam badan mangsa beberapa kali kejadian itu berlaku di kawasan tandas pelajar perempuan sebelum disedari seorang guru yang mendengar bunyi jeritan. Suspek akan direman untuk siasatan di bawah Seksyen 302 Kanun Kesisaan. Dalam pada itu, isu keselamatan di sekolah menjadi tumpuan Ahli Parlimen di Dewan Rakyat hari ini. Dan yang lebih mencemaskan, yang saya takut bila saya dengar jawapan daripada kementerian ataupun wawancara ataupun terjah dilakukan oleh media bila ada kes bunuh, ada kes rogol Mesti ada bicarakan soal Oh, nama baik sekolah Ini adalah sekolah yang terbaik Who cares ini sekolah terbaik ke tidak Kalau dah ada orang kena rugol Kena bunuh, kena buli Nama sekolah tu tak penting Yang penting adalah keselamatan dan nyawa anak-anak kita di situ Cadangannya ketiga Kerajaan tu perlu tegas Dengan dasar you touch Wah. Mohon mencelah. Sebab itu kita perlu cepat siasat Heret dakwa dan kenyataan-kenyataan yang perlu dikeluarkan oleh menteri, oleh kementerian perlu sangat tegas. <silence> Dalam perkembangan berkaitan, Kementerian Pendidikan menubuhkan jawatan kuasa khas menyiasat insiden pelajar ditikam mati di sebuah sekolah itu. Dalam satu kenyataan, Menteri Pendidikan Fadlina Siddiq berkata ia bagi memastikan semua aspek bagi kes itu disiasat secara tuntas, telus dan adil. <silence> Sementara itu, Ketua Pengarah Pendidikan Muhammad Azam Ahmad mendedahkan perkara mengejutkan sepanjang tiga bulan dia memikul jawatan itu. Semua gejala negatif ini perlu dilaporkan. Walaupun setiap hari dilaporkan adanya gejala negatif amang seksual buli, tetapi itulah yang perlu kita laksanakan. Kalau semuanya kita simpan di bawah kapet, Kita seolah-olah semuanya keadaan baik tetapi hakikatnya kita tahu ia nya ada dan berlaku ia adalah umpama duri dalam daging umpama bom atom yang tunggu masa saja untuk meletup Sekilas fakta kini berada di Spotify dan Apple Podcast imbas kod QR dan ikuti kami sekarang Berikut beberapa lagi ringkasan berita untuk hari ini. Sekian sahaja daripada saya Aini Zarifa untuk sekilas fakta. Untuk lebih banyak berita, anda boleh melayari kinitv.com. Anda juga boleh mengikuti kami di Instagram, Twitter, YouTube dan Facebook. Salam hormat dan jumpa lagi.